Okey, Assalamualaikum Kita sambung MRSM 2024 Kertas 1 eh. Soal nombor 1 Menunjukkan sebuah tolok tekanan Ok, dalam rajah ni Sudah di label Unit PSI eh, Untuk tolok tekanan ni So, kita jangan tengok kan Unit PSI ni Sebab unit PSI adalah Salah satu daripada Unit Imperial Biasa kita pakai unit metrik Eh, unit metrik kan Unit metrik kita Untuk tekanan adalah Pascal Right. Nombor 2, y berkadar songsang dengan x. Okey, yang manakah yang berkadar songsang? Bagi A, jawapan A, y ah uh, yang ni increase linearly, ber meningkat secara linear kan. Salah. B, berkadar terus. Salah, kita nak berkadar songsang. So tinggal C dengan D. Jawapan paling tepat adalah D. Okay, kalau kita tengok Y berkadar terus dengan 1 over X Kita tengok graf ni kan Berkadar terus ni kan Dengan 1 over X Tapi kita boleh juga baca Y berkadar songsang dengan X ha, Macam tu Dia 1, Dengan 1 over X berkadar terus Tapi berkadar songsang dengan X okay, Terus ke nombor 3 Penunggang basikal Memecut semasa menuruni bukit memecut okay, Kemudian naik bukit Mengalami nyah pecutan seragam Uniform deceleration Deceleration ada negatif kan Negatif A Decelerates okay, Yang manakah menunjukkan motion berikut Daripada graf V melawan T okay, Saya highlight dulu Yang ni graf V melawan T Kalau graf V lawan T Kalau ada kecerunan Maka ada pecutan okay, menunjukkan pecutan berlaku Kalau tak ada kecurunan macam ni Maksudnya tidak ada pecutan berlaku Halaju seragam Okey, So yang A ni salah lah Sebab pecutan Lepas tu tak ada pecutan Okey, Salah Kita nak pecutan Kemudian nyah pecutan Okey, So graf mana yang paling tepat Adalah C jadi ini pecutan ada kecerunan positif Nyah pecutan kecerunan negatif Okey, masih lagi graf V melawan T So, hati-hati eh Tengok graf label X dengan Y dia Okey, nombor empat Ketua kumpulan pencaraga membaling tongkat drum meja secara menegak ke atas Dengan halaju 10 Okey, dia baling tu dengan halaju 10 Maksudnya yang ni halaju awal Haji awal U Ok Kemudian dikatakan bahawa Berapakah masa Masa time Soalan suruh cari time Untuk tongkat itu mencapai ketinggian maksimum Ok, macam mana kita nak tahu uh, Tongkat itu dah capai ketinggian maksimum Ok So, tongkat ni kita baling ke atas Dan akan capai ketinggian maksimum jika halaju akhirnya Sama dengan kosong ha, Macam mana begitu Kalau kita baling <coughs> Something Halajunya dah capai kosong Maka dia tak boleh naik atas lagi dah That is the highest Yang tu tempat paling tinggi dia boleh pergi Itulah maksudnya Ketinggian <coughs> Sorry Ketinggian maksimum So kita dapat satu lagi maklumat Dan balingan ke atas Merujuk kepada nilai G Yang bersamaan dengan negatif sembilan lapan satu ms negatif dua. So kita dah ada beberapa maklumat. Kita ada u, ada v, ada g. Kita ada u, ada v, ada g. Kemudian kita juga ada untuk kita cari t, time. <coughs> Sorry ya. Eh. So mana formula yang paling sesuai? Okay, kita nak tengok manakah formula paling sesuai Kita tengok formula Linear Motion Equation Okey, Linear Motion Equation Okey, so formula yang sesuai V sama dengan U plus AT Ok, kita ada V, ada U, ada A Yang kemudian kita akan tukar kepada G sebab balingan ke atas dan kita boleh cari t. Ha tu sesuai lah tu. Okey gantikan v kita kosong. u nya u nya 10 tambah g nya 9.81 jangan lupa tanda negatif. Kemudian darab dengan t. Okey selesaikan matematik tu. Okey maka nilai time atau masanya kita dapat jawapan 1.019 saat. Okey. Baik jawapannya C. Sambung terus nombor 5. Sebuah roket yang terpancut ke atas. Sorry, sebuah roket yang menunjukkan air yang terpancut ke bawah dengan halaju tinggi semasa pelancaran roket air. Okey. So yang ni kita dah buat banyak soalan ni kan So roket tu airnya terpancut ke belakang Backwards Okay momentum ke belakang Maka roket akan ada momentum ke depan So ada action di sini Ada reaction di depan Or Opposite direction eh For every action there will be reaction of the same magnitude but opposite direction Soalan tanya apa konsep manakah yang menerangkan so konsepnya adalah conservation of momentum okey so ada momentum kat belakang confirm akan ada momentum di depan iaitu kawasan atau tempat yang bertentangan dengan uh, momentum yang pertama tadi <coughs> nombor 6 Menunjukkan lelaki A mengayuh basikal 5B Laki A dan laki B mengayuh basikal bersama-sama. Okey, yang ni A saja yang kayuh. B tak kayuh. Dalam rajah B, A kayuh, B pun kayuh juga. Okey, soalan tanya apa? Yang manakah menerangkan hubungan manakah menerangkan situasi di atas. Okey. So, seorang kayuh dengan dua orang kayuh merujuk kepada nilai force. Ha, nilai daya eh. So, nilai daya apa yang apa kesannya? Kesannya adalah kepada Pecutan So kalau lagi banyak daya Lagi besar Pecutan Ini menunjukkan pecutan berkadar terus dengan daya Okey Mana satu yang tepat Pecutan berkadar terus dengan daya Okey Nombor tujuh Angkasawan berjisim 75 kg Jisim M tiba di bumi selepas misi meneroka bulan okey maksudnya dia dari bulan eh sampai uh, turun ke bumi dah dah pergi bulan dah dari bulan uh, so highlight kat sini tiba di bumi tiba di bumi selepas misi meneroka bulan okey soalan tanya Dari berikut manakah betul apabila angkasa awak itu berada di bumi berbanding di bulan Okay, ingat tu Bukan dia baru nak pergi Dia sudah pergi bulan Dia tiba di bumi So, jisim Adakah jisimnya berubah? Tidak berubah Jisim beliau tidak berubah Apa jadi kepada berat? So, kita tahu bahawa G di bulan Dengan G di bumi Tak sama Tak sama besar eh? G di bumi 9.81 Iaitu lebih besar daripada G di bulan So apa jadi pada berat Kalau G nya bertambah Which is sekarang dekat bumi kan G bertambah Maka berat akan bertambah Lebih besar D Okey, Formula apa cikgu Kalau cikgu nak tengok yang berat tu Macam mana cikgu tahu Okey, formula dia W sama dengan M G ha, Kalau nilai G besar Maka nilai berat juga ber Bertambah Okey, Lapan Dua jasad di alam semesta, kita ada matahari dengan bumi dan juga kita ada uh, arrow, Okey, kita ada anak panah yang menunjukkan ke arah dalam iaitu bumi okey mengalami daya tarikan kepada matahari as well as matahari juga mengalami daya tarikan ke arah bumi. Yang ini kita panggil apa ni? Universal force eh. Uh, daya semesta kan. Okey. Daya graviti antara matahari dan bumi berkadar terus dengan Okey. So daya graviti ni F kita nak berkadar terus. kan formula bagi uh, uh, F adalah sama dengan G M1 M2 bahagi R kuasa 2. Okey, ini formula dia. Dan formula ni sebenarnya datang daripada Dua relationship iaitu F Berkadar terus dengan produk Ataupun hasil darab Jisim antara dua objek Atau dua bodies F juga berkadar songsang dengan Kuasa dua jarak di antara dua pusat Of dua objek Di alam semesta So soalan nak berkadar terus kan Berkadar terus kita ambil yang ni lah So berkaitan terus dengan hasil darab ha, Ni dah ada hasil darab Ni hasil darab okay. Hasil darab jarak Ataupun hasil darab jisim Yang mana satu ha, Adakah yang ni jarak M1 M2 ni M sini merujuk kepada jisim Nampak ke tak eh, dalam skrin Nampak Alhamdulillah okay. So jisim paling tepat C ha, Yang ni ada ada uh, apa boleh panggil distractor dekat situ. Next. Nombor 9, planet X mengorbit matahari. So planet X ni dia pergi kepada dua tempat iaitu di kawasan QP. Saya highlight dulu. Uh, kalau orbit dia macam ni, dia bergerak dari Q ke P dan juga bergerak dari S ke R. Haa tu dua tempat yang dia lalu Dalam orbitnya eh, Dalam laluan orbitnya Planet X Okey Manakah men men menyatakan hukum Kepler kedua Kepler's Second Law Which one shows Shows atau states the Kepler's Second Law First Law apa Kalau Kepler's First Law Merujuk kepada semua orbit Berbentuk ellipse Okey Yang kedua Okey kita kata Haa uh, kalau planet X melalui lengkungan QP dalam masa 2 jam dan juga melalui lengkungan RS sorry SR dalam masa yang sama juga contohnya 2 jam juga maka area yang dicakupi oleh QTP adalah sama luasnya samanya sama besar areanya dengan area yang dicakupi oleh RTS. Nampak tak huruf T kat situ kat matahari tu? RTS. So area yang <coughs> saya lorek tu sama besar. Tu dalam hukum Kepler yang kedua. Kita tengok mana yang sesuai. Yang manakah jawapan yang sesuai? Okey, jawapannya adalah sama ada C atau D. Sebab ni ada luas kan? Luas PTQ RTS adalah sama luas kawasan PTQ lebih besar dari RTS. Okey. Jawapan paling tepat C. PTQ kita tengok je. P Q dia kata sama dengan R T S. Ah ha, betul lah tu. Given given adalah given that the time travel adalah sama same time kita akan dapat area yang sama Same area Same time Same area Okay Alright Nombor 10 Seorang budak perempuan duduk berdekatan unggun api 9B Suhu badan budak perempuan diukur dengan termometer Okay yang Manakah yang betul 9A Adakah sentuhan terma berlaku Atau keseimbangan terma berlaku Okay Uh, B Adakah sentuhan terma berlaku Sentuhan terma berlaku lah kan Ni termometer ni letak di bawah lidah kan So sentuhan terma berlaku eh, Ni dia bagi option ni je Tidak berlaku Tidak berlaku Keseimbangan terma berlaku Okey, So kita boleh terima Sama ada C atau D lah okey? Yang ni betul Yang ni pun betul So A kita dah buang dah B kita dah buang Tinggallah C dengan D Okey, adakah keseimbangan terma berlaku bagi situasi A? Ha, sama ke suhu api tu sama ke dengan suhu budak tu akhirnya? Ha, confirm lah tak kan? Kalau tidak hanguslah budak tu. So keseimbangan terma tidak berlaku. Terma equilibrium do not occur. Sebelas Lengkung penyejukan bagi satu cecair Okey, dilabelkan X di situ Pada bahagian sini Mendata ni Okey, penyataan penyataan manakah menunjukkan penerangan betul di X. Okey, dekat X ni kita tengok ada uh, ada haba yang terlibat eh uh, tapi tidak ada perubahan suhu. Tidak ada perubahan suhu. Yang ni kita panggil haba pendam. Ha uh, cuma kita nak tahu je haba pendam apa. Baik, sebelum tu kita labelkan dahulu eh uh, labelkan dahulu apa states yang terlibat. Sekarang soalan bagi tahu dekat kita bahawa uh, lengkung penyejukan cooling curve of a liquid cecair. Uh, so we might as well kita tulis Atau label dululah pada rajah iaitu sini liquid. Okey, kemudian liquid tu kita sejukkan maka sebahagian daripada liquid Okey, sudah pun menjadi solid dekat sini. <coughs> Okey, solid so, sebahagiannya, sebahagiannya dan pada lengkung yang terakhir, uh, semua liquid sudah pun bertukar menjadi solid. Uh, kenapa tak jadi gas cikgu? Ah sebab ini penyejukan. Bila penyejukan, liquid tu dia akan ke arah menjadi solid. Kan? Kita freeze kan dia. Alright. So yang tu states dia. Kemudian kita nak tengok dulu apa berlaku di X. Kita dah tahu tadi haba pendam kan, specific latent heat kalau bahasa Inggeris. Cuma kita nak tahu nak tepatkan lagi latent heat kan ada dua, is it vaporization or is it fusion? Ya, yang mana satu. So sebab liquid jadi solid, maka yang ni specific latent heat of of apa? Fusion Kalau vaporization jadi gas Ni fusion Ok uh, Tu dapat dah beberapa maklumat uh, Untuk kita uh, apa? Untuk kita double confirm Dan cuba jawab soalan ni lah uh, Ni aneka pilihan kan Alright kita tengok Pilihan jawapan pertama Apakah Yang manakah betul tentang apa yang berlaku di X Nombor 1 Haba pendam dibebaskan haba pendam dibebaskan. Okey, kita tengok betul ke dibebaskan. Baik, dekat X apa berlaku adalah daripada liquid bertukar menjadi solid. So untuk liquid jadi solid, eh, memang haba perlu dilepaskan, released. Ha, sebab tu proses kita panggil cooling kan, haba dibebaskan. Okey, so haba pendam dibebaskan betul. Latent heat is being released. So, nombor dua Heat capacity is released ha, Salah dah Heat capacity kena ada perubahan suhu ha, eh, Muatan haba ni dia melibatkan perubahan suhu Ada ke perubahan suhu dekat dalam uh, lengkung yang ada label X ni? Tidak ada Suhu tak berubah So nombor 2 salah Eh nombor 2 salah kita dah boleh cancel ni dah D dengan B ha, Tinggal lagi A dengan C saja. Okay, kita tengok dulu C uh, Nombor 3 sorry Nombor 3 Perubahan fasa dari gas kepada cecair betul ke dari gas kepada cecair ha, salah dari liquid kepada solid ha, so nombor tiga sudah salah sudah salah Okey, perubahan fasa dari cecair kepada pepejal so satu dengan empat jawapannya C selesai nombor dua belas graf sesaran melawan jarak so kita tengok dan kita label pada rajah Kita ada displacement Against distance Okay So ada ke graf yang jenis lain? Ada Ada displacement against time Okay ini against distance Maka kalau bentuk macam gini Kita akan dapat bentuk lambda Sebab lambda adalah panjang distance Kalau graf ni tukar distance ni kepada time Maka yang ni akan jadi period tempoh okey eh so ini jawapannya panjang gelombang kita ukur dari puncak ke puncak yang berturutan berturutan <coughs> sorry batuk eh tak baik-baik lagi okey 13 Sebuah bandul button Ok, ni biasa tengok lah kan ni eh? Apa berlaku jika bandul Q diayunkan Ok, kita label mana bandul Q Okey, bandul Q. Bila kita perhatikan, ada satu lagi bandul yang sama panjang dengan bandul yang kita ayun tu, Q tu, iaitu bandul S. Ha, ah, okey. So apa berlaku kalau Q diayunkan, maka berlaku uh, resonance. Itu secara ringkasnya, eh, berlaku resonance sebab apa? Bandul Q sama panjang dengan bandul S. Sama panjang. So bila Q bergetar Sorry saya screw up sikit Bila Q bergetar Q mengeluarkan satu frekuensi Yang kebetulan sama dengan frekuensi asli Natural frekuensi of S Kenapa sama pula? Sebab panjang bandulnya sama So disebabkan frekuensi Q Sama dengan frekuensi asli S Maka bandul S dipaksa Forced Dipaksa bergetar dengan amplitude maksimum dipaksa untuk berayun pada amplitude paling besar maksimum. Ha itulah kita panggil resonance. Okey, yang lain-lain berayun tak berayun tapi bukan pada amplitude maksimum. Okey, mana jawapan paling tepat? Tadi apa S kan? <coughs> Bandul R salah. Bandul S berayun dengan amplitude paling tinggi. Ya betul. Kalau soalan tanya fenomena apa? Resonance Okey, resonance B. 14 Sebuah bot menggunakan gelombang ultrasonic Untuk menentukan kedalaman laut D Okey, D Ini sonar kan Tentukan kedalaman laut D Jika selama masa antara pemancaran dan penerimaan Adalah 0.3 This will be your T Soalan suruh cari D, kita pakai Sonar formula D sama dengan Vt Bahagi dengan Dua Okey, daripada sini <coughs> uh, D nya Which is yang kita nak cari V will be Seribu lima ratus Darab dengan time <coughs> Bahagi dengan Bahagi dengan dua Okey, tekan saja kekelirtaan dapatkan jawapan bagi D Ok jawapannya 225 meter C Next 15 Corak pembelawan gelombang air Diffraction pattern Ok kita tengok Diffraction eh uh, Satu gelombang sata Memasuki celah nah, Apa berlaku selepas itu gelombang itu disebarkan spread out okey disebarkan bentuknya menjadi sekela okey dan kita nampak dekat sini pembelawan tu signifikan kerana wavelength okey wavelength lebih besar dari size of gap ha, sebab tu dapat signifikan more circular macam tu yang manakah yang betul selepas gelombang air merambat melalui celah okey so dalam diffraction ni apa yang berlaku sebenarnya kita punya target adalah untuk mengecilkan atau merendahkan nilai amplitude gelombang ha uh, dengan merendahkan nilai amplitude maka nilai tenaga gelombang juga akan berkurang so kita punya aim yang tu sebab tu kita letak dekat tepi-tepi pantai eh pesisir pantai supaya tenaga gelombang dikurangkan Dapatlah air yang lebih tenang Calmer water area uh, Air yang lebih tenang Okey <tuh> Jawab Jadi segi tenaga Adakah berkurang atau bertambah Jawapannya berkurang So ini kita ada berkurang Kemudian dari segi amplitude Juga berkurang So jawapannya B <tuh> 16 interference pula okey kita tengok interference yang dekat dalam ni iaitu interference bagi gelombang air okey dan sudah di label dekat situ line yang lurus ni yang tak ada yang solid line adalah puncak dotted line adalah lembangan throw okey dan kita tengok x ni kawasan x merujuk kepada interaction or interception overlapping between puncak, kita tengok situ puncak ni kan dengan lembangan uh, okay so ni, tempat ni so, kita ada solid dengan dotted, puncak dengan lembangan so when crest overlap dengan throw kita dapat destructive interference, kita dapat interference memusnah, kita dapat amplitude nya destructive interference, kita dapat amplitude nya sama dengan kosong Okey, bagi menggambarkan puncak kita lukis macam ni. Ni puncak. Bagi melambangkan lembangan kita lukis macam ni. Dan kita dapat amplitude kosong. Ah, ha, mana yang paling tepat? B lah kan? Okey, settle. 17. sekeping duit shilling imejnya. Okey, didapati imejnya kedudukan imejnya lebih tinggi daripada asal. Ha, nampak ni, duit shilling dekat bawah ni kan? Lepas tu ada blok kaca Kita dapat kedalaman ketara Apparent depth okay, Apakah berlaku kepada dalam ketara What happened to the apparent depth Nilai H kecil Apabila bongkah kaca yang berketumpatan optik Lebih tinggi Optical density Higher Lebih tinggi So optical density ni kita boleh wakilkan dengan nilai N So the higher the optical density means that the refractive index also higher lebih besar nilai n. Okay, kita refer balik formula. Apakah formula yang menghubungkan antara n dengan h? So formulanya adalah refractive index n equivalent ataupun equals to h besar real depth bahagi dengan h kecil apparent depth. Ha, nah kita dah dapat dua formula yang sedang terkait iaitu h kecil apparent depth dan n kecil refractive index. Okay, soalan tanya apa tadi? Apa jadi kepada nilai h, nilai h jika n lebih besar. Kita guna n yang lebih besar. Apa jadi pada h kecil? Jawapannya decrease berkurang. Nah ha, menurut formula ni bila n besar h kecil akan jadi lebih kecil. Alright. Next. Sinar cahaya yang merambat melalui dua medium yang berbeza. So, jelas kat situ kita nampak this is our incident angle. Apparently our our incident angle is 24.4. Kita punya sudut tujuh kita 24.4. Tiba-tiba <coughs> Cahaya pem, uh, cahaya yang terbias duduk betul-betul di antara udara dengan berlian membentuk sudut pembiasan iaitu 90 darjah. Kita punya R sekarang dah jadi 90 darjah. Sekali <coughs> so, kita recall balik, yang ni sebenarnya merujuk kepada sudut genting. Apa itu sudut genting? Sudut genting adalah sudut tuju yang mana sudut pembiasannya sama dengan 90 darjah. Kalau saya nak cerita lebih tepat lagi, apa itu sudut genting? Sudut genting adalah sudut tujuh di, di, di dalam medium yang berketumpatan optik tinggi. Ah ha, ni diamond kan? Yang mana <coughs> sudut pembiasan di dalam medium dalam ketumpatan di dalam medium berketumpatan lebih rendah, iaitu sekarang ni udara yang sudutnya sama dengan sudutnya sama dengan 90 darjah. Itu definition bagi uh, sudut genting. Uh, critical angle. Critical angle ni formulanya C <coughs> sama dengan uh, sorry C pula dah. N formula terlibat adalah N sama dengan 1 over sin C. 1 over Sin C So dekat situ kita dah boleh uh, Conclude that our I here is not simply I It is C uh, Bukan sekadar sudut tuju, Ianya sudut genting uh, So kita masuklah dekat situ Soalan suruh cari Refractive index Index biasan Soalan suruh cari nilai N sama dengan apa <coughs> okay. Cari nilai N sama dengan apa So, N sama dengan 1 over sin C. So, sin C kita 24.4 darjah. Tekan calculator je. Tekan sin 24.4. Dapat jawapan 1 bahagi answer. Ok, tekan calculator. Ok, jawapannya uh, 2.421. Ok, D. Itu nilai N dia Seterusnya Susunan radas bagi menentukan panjang fokus kanta cembung Okey Dekat sini kita ada setup <coughs> uh, Untuk formula uh, Untuk eksperimen thin lens formula kan kita okay, ada uh, bab Kemudian ada objek So jarak dari objek kepada Sekarang ni Q adalah jarak dari objek Okay Kepada kanta Yang ni merujuk kepada U Jarak objek U Okey ada lagi ke jarak lain? Ada Dari kanta Kepada Screen ha, uh, Screen ni tempat di mana Image terbentuk So yang ni jarak Image Macam tu Okey Terus Nombor 20 Seorang lelaki berada di hadapan Sebuah cermin muka okay, Kita tengok The image is Magnified uh, Image tu magnified kan Apakah jenis cermin yang digunakan So yang ni cermin Adakah ianya cermin satah Kalau cermin satah Imejnya sama saiz <tuh> Okey cermin melengkung Melengkung tak tepat ha? Eh, kita tak menjawab soalan lah Melengkung macam mana Sebab ada dua jenis kan Adakah ianya concave atau convex Cembung ke cekung Okey kita pakai cembung kita dapat tengok wide field of vision kan Kita dapat tengok semua objek yang besar duduk dalam cermin yang kecil masuklah so, ini cermin cekung magnified image. Okey, terus selesai eh nombor uh, part 1. So, kita tengok pula nanti dalam part 2 iaitu soalan 21 kepada uh, sehingga soalan 40. Jumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum.